Konvoi Kembara Merdeka Jalur Gemilang 2018 tiba di Tampin Negeri Sembilan petang ini. Cara menyambut konvoi tersebut berlangsung di Dewan Arena Tampin. Fatin Nurul Syahirah Maris di Tampin ada laporannya. Teruskan Fatin. Terima kasih. Dengan objektif meningkatkan semangat patriotism dan rasa cinta akan tanah air dalam kalangan rakyat berbilang kaum, konvoi Kembara Jalur Gemilang 2018 kini telah tiba di Negeri Sembilan. Ketibaan konvoi ini dari Melaka dan hari ini berkelana di Negeri Sembilan adalah bagi melengkapkan misi 61,000 km perjalanan yang memberi cerminan kepada laungan merdeka 61 tahun lalu. Untuk lebih suluhan bersama-sama saya ketika ini, Pengarah Jabatan Penerangan Negeri Sembilan Tuan Haji Sabarudin Yop Hamzah. Assalamualaikum Tuan Haji. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Okay, baik, boleh Tuan Haji ceritakan perjalanan konvoi Kembara Jalur Gemilang di Negeri Sembilan pada hari ini? Alhamdulillah pada hari ini konvoi Kembara Jalur Gemilang telah sampai ke Negeri Sembilan di mana tampil ke lokasi yang pertama lah di tempat ini. So pada hari ini kita akan didatangi oleh sebanyak 133 orang ahli peserta konvoi dan 30 motosikal dan 14 kenderaan. Dan insyaAllah pada hari ini kita akan melihatkan satu program yang telah diatur segitu rupa, yang mana VIP kita pada hari ini ialah ahli parlimen sendiri, iaitu Yang Berhormat Tuan Dr. Hassan bin Maharum lah, selaku ahli parlimen. Dan kalau pada hari ini kalau kita lihat pengisian program-program ini berbentuk seperti pertandingan mewarna, lepas itu kita ada pameran-pameran daripada dadah, pameran daripada JPAM, dan yang paling penting kita ada satu ini katakan derma darah pada pagi ini sebagai tanda salah satu sumbangan kita sepena atau untuk ketibaan Kembara Jalur Gemilang kita kemarilah. InsyaAllah daripada sini nanti kita akan berhentilah pukul 12 dan ada pengisian ucapan daripada ahli parlimen, ucapan daripada wakil kontijen, ada penyampaian cenderamata, kemudian kita diselangi oleh baskes dan sebagainya. Dan selepas itu makan tengah hari, dan selepas itu program ini akan terus bersambung ke Kuala Pilah. Dan konvoi ini dijangkakan sampai ke Kuala Pilah pada pukul 2.30 ke 2.45. Di mana di sana jangkaan awalnya akan dirasmikan oleh Yang Berhormat Timbalan Menteri kita, ya, Yang Berhormat Tuan Idin Shazli. Dan daripada situ programnya pun berbentuk lebih kurang macam ni, cuma ada sedikit kelainan di situ. Ada penyampaian sajaknya, pertandingan mewarnanya, pemain-pemain daripada jabatannya. Dan ada yang satu lagi indah di situ ialah dikatakan akan melibatkan ahli-ahli Tok Lembaga-Tok Lembaga. Sebab di Sembilan ini kalau kata Tok Lembaga ini satu benda yang berbentuk adat. Jadi satu kelainan di Sembilan lah. So daripada situ konvoi akan berada lebih kurang dalam setengah jam ke satu jam, and then terus bergerak ke Hotel Rayu Chelan di Seremban, bermalam di situ. Dan pada keesokan harinya pula pelepasan akan disempurnakan oleh Yang Berhormat Speaker Kerajaan Negeri Sembilan, Yang Berhormat Tuan Haji Zulkifli Omar lah, dan terus ke Selangor insyaAllah. Baiklah, terima kasih Tuan Haji. Baiklah, setakat ini dulu perkembangan konvoi Kembara Jalur Gemilang 2018 di Dewan Arena Tampin. Nantikan selepas ini ke venue seterusnya di Kompleks Rakan Muda Kuala Pilah. Saya Fatin Nurul Syara Maris, kita kembali ke Angkasa Puri. Terima kasih.